different types of hormone involved in menstrual cycle. Menstrual cycle tak masuk lagi. So hari ni kita nak masuk menstrual cycle ya. So let me change slide first. Okay, ini yang kita discuss last week. We talk about the roles of FSH and LH. Kedua-dua hormon ni secreted by pituitary gland. And then when FSH and LH are secreted, it influences the ovary to secrete estrogen and progesterone. So kita nak tengok macam mana these four hormones how do different concentrations of these four hormones at different times causes changes in the menstrual cycles. So bila kita discuss mengenai menstrual cycle nanti, kita akan tengok dua tempat. Pituitary gland akan, the hormones of the pituitary gland will cause changes in the ovary. The hormones secreted by ovary, estrogen and progesterone, will causes changes in the uterus. So kita tengok changes in the ovary and also changes in the uterus. Okay. So I will go slowly step by step for each of the slide dalam step-step ni so that kita boleh betul-betul appreciate lah menstrual cycle ni. Okay, before that let me share my screen first. Okay, let me share my screen. Okay. So anak-anak, whenever we talk about menstrual cycle, okay, when we talk about menstrual cycle, secara fizikalnya menstrual cycle kita boleh tengok di luar badan apabila berlaku first day of menstruation. Okay, so first day tu adalah hari first period tu atau hari first menstruation tu is considered as the first day of the menstrual cycle. Kenapa kita pilih hari itu sebagai indikator? Sebab it is easily observed, tak perlu kena buat blood test ke, urine test ke, tak perlu. Kita boleh easily observe. So, as mentioned in the first statement, kenapa menstrual cycle bermula? Sebab, okay, take a look at this. During the first day here, okay, masa hari pertama dekat sini, semua hormon tak kisahlah FSH ke, LH ke, estrogen ke, progesteron ke, semuanya berada dalam aras yang rendah. Okay, all of the hormones are at low level. So the endometrium will shed and menstruation will begin. Endometrium ni apa? Endometrium ni is the wall of uterus. Okay, it is the wall of uterus. Saya tambah kat sini ya. Wall of uterus. Wall of uterus. Okay, itu maksud itulah yang dirujuk kepada istilah endometrium. If you check out other references atau mungkin kamu ada tengok past year's question from other states, some of the mark schemes will refer to this structure as endometrium wall. Kalau tak ada perkataan wall pun tak ada masalah. For me, if you say endometrium, perkataan itu saja sudah cukup merujuk kepada the wall of uterus. Okay, so let's take a look at what happens after that. Okay, kenapa selepas apabila hari pertama menstruation tu bermula, maka that is the start when the hypothalamus release GnRH. Okay, hypothalamus release atau secrete pun boleh ya. Ada dua perkataan yang kita boleh guna kat sini, secrete atau release GnRH. Boleh tak kalau nak tulis
akronim saja, nak tulis akronim yang ni saja, boleh, tak ada masalah because it is a standard acronym. So a menstrual cycle begins during the first day of menstruation. Itu yang kita nampak di luar badan. Inside our body, what happen? Hypothalamus release GnRH. And then the presence of GnRH will stimulate pituitary gland to secrete atau release FSH dengan LH into the blood. Why into the blood? Because pituitary gland is an endocrine gland. So when endocrine gland secrete hormone will go to the blood circulatory system to be transported to the targeted organ. So apa target organ untuk FSH? Nama dia pun adalah follicle stimulating hormone. Jadi target organ dia adalah ovary. And inside the ovary there are follicles. Follicles yang kita discuss semasa oogenesis hari tu kan. So when FSH started to increase, when the concentration of FSH start to increase over here, you can see the follicle will start to grow. Daripada primary follicle jadi secondary follicle, jadi Graafian follicle. Okay. So up until now, kita dah boleh tengok kat situ ya. Hypothalamus secrete GnRH. GnRH stimulate pituitary gland to release FSH and LH. Yang graf warna hijau dengan graf warna oranye tu ya. So the presence of FSH will stimulate the ovary, the follicles inside the ovary to grow from primary follicle to secondary follicle to Graafian follicle. Graafian follicle ini pula dia ada peranan dia. Bukan Graafian. Follicles ini juga ada peranan dia. The roles of the follicle is to secrete atau release estrogen. So as the size of follicle increases, cuba kamu tengok estrogen level. Nampak? Mula dekat sini primary follicle masih lagi rendah. Bila jadi secondary follicle, concentration of estrogen makin lama makin naik, dan bila jadi Graafian follicle, the secretion of estrogen climax pada hari ke maksimum pada hari ke-12 macam tu. Okay, so as you can see here, as the size of follicle increases, the secretion of estrogen increases. Okay, so apa yang berlaku dekat bawah pula? Okay, as I mentioned before, FSH stimulate ovary. Lepas tu estrogen dengan progesterone stimulate the wall or the endometrium. So nampak ya kat sini, as the secretion of estrogen increases, the process of menstruation dah mula berhenti, dan kita tengok dekat sini pada hari ke-6 dengan 7 tu, the endometrium wall start to repair itself. It stops the bleeding and endometrium start to repair. So
from statement number 1 to statement 1 sampai statement 5, dekat situ kita boleh nampak ya, apakah relationship between FSH dengan folikel dalam ovari, apakah relationship antara estrogen released by follicles in the ovary with the endometrium. Okey. Setakat ini ada apa-apa soalan tak? Saya view sampai ke bawah ya. Okey, saya view sampai ke bawah. Kot ada soalan ya. Okey, tak ada soalan lagi setakat ni. Okey ya. So, sekarang ni kita dah sampai ke statement endometrium start to repair. Okay. So endometrium start to repair pada masa yang sama. Okay. If you take a look at the graph, during the initial phase, during the initial days of estrogen and estrogen secretion, estrogen levels tu adalah dalam low concentration. So low concentration of estrogen ni signals the pituitary gland to stop the release, to stop atau to inhibit the release of FSH dengan LH. So bila FSH dengan LH ni berkurang, it prevents the growth of new follicles. Okay, kat mana nak tengok? Cuba kita tengok kat sini ya. Saya padang graf garis-garis ni. Okay, dekat mana kita nak tengok statement ni? Okay, kalau anak-anak tengok, okay, pada peringkat awal kan follicle ni kecil kan? So follicle ni kecil, cuba tengok ya. During day 1 sampai day 5 ni, primary follicle is very small, so low level of estrogen. Nampak garis pink ni masih lagi rendah. Sekejap ya. Okey, garis pink ni masih lagi rendah. So low level of estrogen ni kita nampak dekat sini, tengok garis warna hijau. Okey, garis warna hijau dekat area sini nampak. Bila low level of estrogen secreted, kita tengok secretion of FSH menurun selepas tu. Nampak dia menurun, nampak kat sini dia menurun. Okay, so bila dia menurun, itulah yang that is the part of the graph that explains low level of estrogen will signal the pituitary gland to stop releasing FSH dengan LH. So bila FSH kurang, low secretion of FSH, no new follicles will develop. So ini membolehkan ovari fokus untuk develop satu follicle saja besar sampai Graafian follicle. Sekejap, saya nak tengok kok ada soalan dalam slide kok ada. Okey, tak ada setakat ni. Alright. So, jom kita tengok the next part pula ya. Okey. So, sekarang ni bermula dari hari ke-6, okay, starting from day 6 sampai ke day 14. Cuba anak-anak tengok kat sini. The follicle started to become bigger. Kan? So follicle jadi lebih besar antara 6 hingga 14. Follicle grows from primary follicle jadi secondary follicle jadi Graafian follicle. So as the size of follicle increases, the secretion of estrogen pun increases. Nampak kat sini ya, estrogen menaik kan? Okay, so semakin tinggi concentration of estrogen, it will stimulate
more secretion of GnRH. And when GnRH increases, it stimulate pituitary gland to release more FSH dengan NADH. Nampak kat sini? Okey, saya gunakan garis merah. Nampak FSH yang warna hijau ni dan warna kuning ni LH. Selepas estrogen mula naik pada kepekatan yang tinggi, it stimulate GnRH, it stimulate hypothalamus to secrete GnRH. Lepas tu semakin banyak GnRH, semakin banyak stimulation of pituitary gland to release more FSH and more LH. So when the concentration of LH is at maximum level, it peaks on day 30, it will stimulate ovulation. Dekat sini. It will stimulate Graafian follicle to release the secondary oocyte into the fallopian tube. Pada masa yang sama juga, high level of LH ni stimulate the development of corpus luteum. Tadi kita tengok dalam ovulation, Graafian follicle release secondary oocyte. Graafian follicle stay dalam ovari. So the Graafian follicle will change to corpus luteum atau transform to corpus luteum. What is the signal that signal Graafian follicle to change into corpus luteum? High atau maximum concentration atau maximum level of LH yang signal Graafian follicle to change into corpus luteum. Okay ya. So peak level of LH ni dia buat dua perkara. Stimulate ovulation and transformation of Graafian follicle into corpus luteum. Okey, jom kita tengok dekat hari 15 hingga 21. Tapi sebelum tu, saya nak tengok kod ada soalan. Allahu Akbar, semua yang saya cerita tadi dia tak tunjuk respons, tak tunjuk saya punya garis-garis je. Oh no. Okay, I repeat one more time ya. Sorry sangat-sangat. Short saya lukis-lukis ni rupanya tak keluar ya. Okay, tak apa. Saya start lagi sekali ya. Okay, sekali lagi. So, as we discussed previously, kita tengok kat sini, from left to right ni, follicle start to increase in size kan? Follicle jadi makin besar. Dari primary follicle, jadi secondary follicle, jadi Graafian follicle. So as the size of follicle increases, cuba kita tengok kat sini, the concentration of estrogen also increases. Nampak yang garis warna pink tu ya? Concentration of estrogen increases. So bila concentration of estrogen increases, it stimulate hypothalamus to release GnRH. Bila GnRH keluar, dia akan stimulate pituitary gland untuk keluarkan atau rembeskan atau secrete more FSH dengan LH. So kat mana kita tengok kat graf ni, nampak betul-betul selepas estrogen makin naik, cuba tengok graf hijau ni, FSH pun naik, LH pun naik, nampak? Okay, FSH pun naik, LH pun naik. Pasal apa tadi? Sebab high level of estrogen stimulates high level of GnRH secretion, which in turn stimulate the secretion of FSH dengan LH. So anak-anak, as we can see here, when the LH level rises until it peaks, bila dia dah sampai ke puncak, kepekatan LH ni dah sampai ke puncak, this concentration of LH will stimulate two things. Number one, it will stimulate the release of secondary oocyte.
dekat sini proses ovulation. Yang kedua proses transformation from Graafian follicle transform to become corpus luteum. Okay, so dua perkara ya, ovulation and also corpus luteum. Itu proses yang berlaku on day 14. So what happens at day 51 to day 21? Okay, sekejap saya nak tengok kod ada soalan kat sini ya. Sekejap ya. Okay, tengok kod ada soalan ya. Kod ada soalan. Pada slide ni ditulis apa-apa, kod saya boleh bantu. Alright, okay. Setakat ni belum ada lagi. So let me share my screen back. Okay, sekarang ni anak-anak, apa yang berlaku dekat hari 15 sampai hari 21? Okay. Bila kita tengok dekat graf, sekejap ya, saya padam saya punya ni. Okey, bila kita tengok hari 15 sampai hari 21 pula ya, kita tengok kat sini hari 15 sampai 21. Okey. Tadi kita discuss, kita sebut kata bila LH tu at high concentration, it stimulate ovulation and transformation of Graafian follicle jadi corpus luteum. Semasa peringkat follicle akan rembes estrogen. Once it transform to corpus luteum, it will secrete atau produce more progesterone compared to estrogen. Okay, so kalau kita tengok kat sini corpus luteum, dia secrete dua-dua tapi it secrete progesterone more than estrogen. Okay, it secrete more progesterone more than estrogen. So since the size of corpus luteum is big, so once Graafian follicle convert jadi corpus luteum atau transform jadi corpus luteum, dengan cepat sekali both estrogen and progesterone concentration increases. So the high level of estrogen and progesterone, the presence saja, dia bukan high level pun, the presence of estrogen and progesterone will inhibit the release of FSH and LH. Jadi the ovary does not have another follicle develop inside it. Dalam ovary hanya ada corpus luteum. Okay, stay saja corpus luteum tu pada hari 15 sampai hari 21. So, what happened to the endometrium? Tadi kan kita cakap bila ada secretion of estrogen and progesterone dari ovary, mesti ada changes dekat uterus. So estrogen fungsi dia adalah untuk stimulate repair. Tapi the function of progesterone is to stimulate the thickening. Thickening. Dia bukan level repair dah. Dia dah level untuk menebalkan lagi endometrium. So kalau kita nampak dekat sini, dalam endometrium ni ada banyak salur darah. This is because the endometrium is getting ready for implantation. Okay, getting ready for implantation. So kalau secondary oocyte yang dibebaskan tadi disenyawakan atau fertilize, it will form embryo that will go to the uterus to be implanted into the endometrium. Sebab itulah endometrium tu kena ready, sebab nanti tempat embryo menempel atau melekat
diikat atau implanted on the endometrium, that particular location will form placenta. So it must be rich with blood vessels. Namun begitu anak-anak, apa akan terjadi kalau tidak ada fertilization? What happens after that? Okay, sebelum tu saya nak tengok kok ada soalan ya. Okay, tak ada soalan setakat ni. Okay, jom kita tengok the next part. Sekejap ya. Okay, saya share saya punya screen dulu. Okay. Okay, now kalau fertilization takes place, cerita dia nanti kita akan cerita semasa formation of placenta. Sekarang ni kita cerita day 22 to 28 when fertilization does not take place. So bila fertilization does not take place, okay, the decreasing LH level, nampak dekat sini, LH level decreases, patutnya saya gunakan color yang sama kan. Okay, decreasing LH level menyebabkan corpus luteum start to degenerate. So as you can see here, as LH level decreases, the size of corpus luteum tu become smaller and smaller. Jadi, apa jadi kepada secretion of estrogen dengan progesterone? As you can see here, the secretion of estrogen and progesterone also decreases kan? Nampak ni? Also decreases as the size of corpus luteum decreases. It will cause low level of progesterone and estrogen sebab less hormones, estrogen and progesterone are secreted. So, without the presence atau stimulation from estrogen and progesterone, endometrium wall will start to shed again. So as we can see here, nampak ya pada hari 27-28 ni, hari 27-28 ni estrogen dan progesterone sangat rendah kan. So what happens after this? Dekat sini, saya lukiskan kat sini, berlakulah apa? Saya pakai pensel lah. Okay. So we can see here at this part, the endometrium wall will start shedding. So kita lukislah dia punya thickness of endometrium wall tu become decreases. So nak tunjuk kat sini ada bleeding lah. Ada bleeding ya. Okay, ada bleeding. So menstruation starts to occur at this when the estrogen and progesterone decreases. So bila hari ke-28 estrogen dan progesterone tu at low concentration, maka akan bermulalah balik pengeluaran. It will stimulate GnRH to be released by stimulate hypothalamus to secrete GnRH, maka bermulalah balik proses yang kita sebut, yang kita buat tadi. So lepas hari ke-28, bila start shedding tu, itu dah kira hari cycle yang seterusnya lah. Hari ke-28 tu ialah hari yang last untuk cycle yang kita discuss sekarang. And then the next day tu ialah bila kalau the next day start to menstruate, maka itu adalah permulaan untuk menstrual cycle yang baru. However, if fertilization occurs, the corpus luteum ni akan stay dalam keadaan saiz yang besar macam ni selama 3 bulan at least for the first trimester, because it will continue to secrete progesterone so that the endometrium maintain its thickness to support the growth of fetus. Okay, untuk support growth of fetus. Kalau tidak nanti berlaku implantation,
Bila corpus luteum degenerate, tak ada progesteron, nanti jadi gugur lah. Itu dikira istilah dia gugur lah sebab dah ada fertilized egg kat situ. Okey, saya nak tengok dekat sini kot ada soalan ya. Okey, setakat ni tak ada soalan. Okey, so anak-anak, that is the, nak kata summary pula, that is the flow of menstrual cycle. So on this particular slide, next slide ni kan, oh sorry, alamak saya lupa nak buat dia punya draw function. Sekejap ya. Sekejap ya, saya tukar. Okay, on this particular slide, there are series of steps regarding menstrual cycle dan dia punya related graph. So bolehkah anak-anak try your best to label step 1 tu dekat circle yang mana, step 2 tu dekat circle yang mana, step 3 dekat mana, 4 dekat mana dan seterusnya sampai step 30. Jom kita cuba sama-sama. Okay, jom kita cuba sama-sama. Tulis nombor saja ya.
Okay, let's take a look here, your answer. Okay, mostly almost finish ya. Okay, tak apa, kita tengok satu-satu. Okay. Almost finish. Okay, it's okay. Kita buat sama-sama. Memang apa? Dia nak kata apa ya? Dia sedikit mencabar juga ya. Okay. Kita combine ni dapat ni full ni. Okay. Oh, almost there. Alright. Boleh. You can do it. Okay, anak-anak, thank you so much for your submissions. Okay, now let's take a look at our answer ya. Okay, untuk row bawah sekali tu,
jom kita tukar. Okay, ada satu sampel answer kat sini. Nak minta tuan punya dia tengok. Nombor 1 dengan 13 tu tukar position dia ya. Sebenarnya statement 1 sampai 13 ni dia memang dah ikut tertib dah. Tinggal kita nak label saja ya. Okay. Tak ada masalah. Sebenarnya tidaklah salah pun. Maksud ayat tu masih lagi sama. Okay. So basically I wanted to show you that it started with menstruation and ended with menstruation jika tidak ada persenyawaan berlaku ya. Okay, now when we take a look at this diagram, okay, tengok nombor 2 pula. Dia kata pituitary gland secrete FSH and LH. Jadi of course lah perubahan yang dinyatakan oleh ayat kedua ni refers to the row yang kedua, anterior pituitary hormone. So number 2, position label number 2 tu betul. Okay, kemudian statement yang ketiga, FSH stimulate follicle growth in the ovary. So nombor 3 dekat atas lah kita nak tunjuk, kita label pada follicle yang sedang membesar. Okay, follicle size dia makin lama makin besar. Okay, statement number 4, growing follicles release estrogen. So tengok pada row ovarian hormones tu dia ada garis warna purple dan garis warna hijau. So which is estrogen and which is progesterone? A clue here is estrogen is high before ovulation, progesterone high after ovulation. So kita tengok garis purple tu dia tinggi sebelum ovulation, so it is estrogen. Garis hijau dia tinggi selepas ovulation sebab apa yang disekret tu dah corpus luteum. So garis hijau tu progesterone. Okay, sebab dia peak atau naik selepas ovulation ya. So of course lah statement keempat tu adalah untuk growing for dekat position garis dekat garis purple ni ya. Okay, this one very good. Okay, betul dah dekat situ. Okay, next one, number 5, estrogen encourages follicle maturation and encourages endometrial wall repair. So follicle maturation kita tengok dekat atas tak ada dah bulatan untuk follicle. Okay, tapi kalau kita tengok encourages endometrial wall repair, yes, ada bulatan untuk menunjukkan endometrium start to repair. Dia stop menstruation dan start to repair. So number 5 is here. Okay, number 5 is here. Untuk statement yang ni, endometrial wall repair. Okay. Sebab follicle maturation, kalau kita tengok dekat growing follicle, dia dah ada satu circle saja. Kita dah isi nombor tadi. So kita isi nombor 5 dekat bawah sebab ada endometrium wall repair. Okay, number 5 kat bawah. Okay, kemudian increasing estrogen stimulate hypothalamus to secrete GnRH. So increasing estrogen tu dekat mana? Increasing estrogen tu kita tak ada graf GnRH dekat sini. Tapi kita ada graf estrogen kan? So dekat mana kita nak label increasing estrogen? Dekat sinilah. Number 6. Dekat graf graf warna purple, ada bulatan yang kedua, kita nampak kat situ. Increasing estrogen. Okay, kemudian number 7, nampak LH level rises until it peaks. Satu je tempat yang LH naik, garis warna merah tu kan. Okay, very good. Number 7 dekat sini. Kemudian number 7 dah settle. Okay, number 8 pula. Stimulate formation of corpus stimulate ovulation. So stimulate ovulation
gambar dekat atas tu dah ada. Okay, number 8, stimulate formation of corpus luteum pun ada dekat sini. Very good. So nampak ya, bila LH ni peaks, dia stimulate dua benda ya, ovulation and also formation of corpus luteum ya. Okay, nombor 8 dah settle. Nombor 9, secrete estrogen and progesterone. So dekat mana kita nak tulis nombor 9? Kita tulis dekat sini. Kita nak bagi tahu corpus luteum ni secrete progesterone dan secrete estrogen. So nombor 9 dekat sini lah. Okay ya. So untuk corpus luteum secrete progesterone more than estrogen ya. So kita nampak graf hijau tu lagi tinggi dari graf purple. Okay, number 10, progesterone stimulate endometrial wall thickening. So dekat mana kita nampak label untuk endometrium? Yes, number 10 is here, very good. And then number 11, decreasing LH level, corpus luteum degenerate. Kat mana kita nampak corpus luteum decreasing LH level? Tak ada bulatan dekat decreasing LH level. Tapi dekat corpus luteum ada satu lagi bulatan untuk menunjukkan decreasing atau degenerating corpus luteum. So this is number 11, good. And then number 12, secretion of progesterone decreases. Kita nampak kat situ lah, nampak ni progesterone dengan estrogen dah menurun dah dia punya secretion. Pasal apa? Pasalnya corpus luteum sikit, corpus luteum kecil. So bila corpus luteum kecil, sikitlah dia punya estrogen and progesterone secretion. And number 13, menstruation will begin. Okay, sekarang ni saya nak tengok slide semua orang untuk tengok kot ada soalan-soalan ya. Oh, Ammar very good. Oh, hebat. Okay, Jasenia pun dah settle. Oh, okay. Syahira pun okay, settle, very good. Alright, Putri Dania pun very good. This is a good practice juga. Terima kasih kerana labelkan ya. FSH mana, LH mana, estrogen mana, progesterone pun mana. Very good. Sama juga dengan ni Natasha, dia label ya. Okay, Amiro. Okay, bagus Amiro. Good labeling, very clear. Hamim pun sama. Oh, kenapa ada warna merah ya? Sebab itu tersilap ke? Ada font warna merah? Okay, bagus tu. It is a good practice ya. Labelkan garis-garis tu. Nanti ingat dah masa hadapan nanti. Bila tengok balik nota ni dah tahu dah. Dekat mana estrogen, dekat mana progesterone, FSH dan LH. Oh, okay, good. Kristina Akma, I can see that you do self-assessment. Bagus. That is a good practice ya. Bagus. Wow. Oh, ini cara yang unik ni Putri Nur Azlina. Color code ya. Oh, okay, nice. Okay, as long as you can understand clearly, that is very good. Okay, Elisha pun dah settle. Syakira Alia pun dah settle. Alhamdulillah. Okay. So anak-anak, jom kita cuba satu soalan yang berkaitan dengan menstrual cycle ya. Ini lebih kepada latihan untuk kita recall, untuk kita visualize kita punya understanding, kita label pada diagram. Okay, sekarang ni kita cuba pula soalan level SPM. Macam mana dia nak tanya ya? Okay, sekejap saya tukar ni kepada drawing. Okay, take a look at this question. Okay, diagram 4.2 shows the development of follicle and thickness of endometrium wall during menstrual cycle. In the space provided, draw
based on the following information if fertilization occurs. Can you draw the condition of the follicle on day 26 onwards? Ini kalau berlaku fertilization ya. And can you draw the thickness of endometrium on day 26 onwards? Ada dua petak kat situ, petak atas untuk lukis follicle, petak bawah untuk lukis endometrium. Okay, let's take a look. Kalau ada rasa nak kreatif hari ni, nak buat colour merah ke, boleh, tak ada masalah ya. Okay. So ini dia bagi situasi fertilization occurs. Kamu rasa endometrium dia keadaan macam mana? Follicle dia keadaan macam mana? Okey, ingat ya, dia mengandung tau, dia mengandung. Bukan mengandung, berlaku fertilization. So bila berlaku fertilization, the size of the corpus luteum maintain. Okay, okay ya. Ini sampel jawapan daripada Ammar. Thank you so much Ammar. So why Ammar's drawing is correct? This is because the understanding is when fertilization occurs, corpus luteum will maintain. So corpus luteum will stay for the first 3 months to continue secrete progesterone and also estrogen. Therefore,
the presence of progesterone secreted by corpus luteum will continue to signal the uterus to maintain the thickness of endometrium. So, lukisan yang tepat untuk endometrium is macam amal lukis ni lah, level dia sama saja. Dia bukan jadi lagi tebal atau jadi lagi nipis. Because progesterone stimulate maintenance of thickness. Okay, maintenance of thickness. Masa dia nak jadi thick tu, masa hari ke-16, 18, 20 tu, itu masa untuk dia jadi tebal. By the time hari ke-20 tu, dia dah mula tinggal nak maintain saja dia punya ketebalan ya. So let me check your answer. Okay ya. Okay, jawapan Ashraf pun betul. Jawapan Syahira Kristina pun okay, boleh, betul. Marsha okay, betul. Hamim okay, good. Boleh difahami lukis. Oh, very clear your drawing ya Putri Dania, very good. Wow, saya ingatkan sunflower tadi Natasha. Okay, Amir Aiman, good. Oh, warna merah. Okay, Alina, betul. Okay, tak apa. Amirul Hakimi lukis tu saya faham dan menepati konsep. Tak ada masalah, saya faham. Bukannya senang nak lukis pakai mouse ya. Okay, Alif betul. Dahiyah okay, correct. Jasenia correct. Farhana warna biru dia punya uterus, betul. Okay, uterus biru. Okay, Wan Nurin Kristina kena jaga sebab saya nampak macam corpus luteum tu mengecil. Okay, I can see that it is as if it has become smaller. So can you repair your drawing, make it slightly bigger to and sama juga dengan endometrium. Saya nampak dia macam makin menipis. So garis dekat atas tu bagi dia straight saja ya sebab maintain thickness. Okay, Zafira very good. Colourful, Nurin, betul. Alina, very good, betul. Syakira Alia pun betul. Putri Nur Azlina, betul. Nisri, okay, good. Farah Kristina, betul. Okay, tambah ada notes kat situ. Akma, betul. Putri Elisha pun betul. Very good. Okay, anak-anak. Sekarang ini, jom kita tengok last kali untuk hari ni kita nak tengok the development of human fetus ya. Okay, the development of human fetus. Sekejap. Let me take a break. Kita take a break 3 minit dulu. Kita take a break 3 minit sekejap. Nanti kita continue discuss this part ya. Sekejap ya. We will do this one. Okay, kejap. Saya kena tukar dulu. Oops. Sorry. I'm buat draw function dulu. Alright. 3 minutes dulu Nanti kita start. Let me take a break kejap.
Okey, sahaja ambil 3 minute break tadi sebab kita tadi ada macam-macam istilah kita sebutkan. Kita ada discuss pasal estrogen, progesterone, FSH, LH, GnRH, betul ada istilah implantation lah, endometrium lah kan. Hopefully the break helps your brain to digest and build up new connections among your neurons ke kan. Okay ya. So for the next part, last kali untuk hari ni kita nak tengok development of human fetus. And for this particular diagram, okay ya, kita tengok tadi kita discuss kata bila berlaku fertilization, corpus luteum will maintain its thickness and then it enables the endometrium to maintain its thickness. So apa yang berlaku pada fertilized ovum, fertilized oocyte tadi? Okay, now kita tengok pada gambar nombor 2 ya. Sebelum ini when we discuss about oogenesis, kita kata bila berlaku ovulation, Graafian follicle release secondary oocyte into the fallopian tube. Pada gambar ini, sperm has penetrate the layers of secondary oocyte and it will stimulate secondary oocyte to complete meiosis 2 to become ovum. So basically dalam ni dia dah membentuk ovum dan bila okay, sorry. So if you take a look inside here, dalam ni, bulat ni, ini adalah ovum dan nanti bila kepala sperm ni release its nucleus inside, kita akan nampaklah berlaku fusion of sperm head, sperm nucleus and also ovum punya nucleus. So sebab itulah kita label kat situ fertilized oocyte. Sebab dalam ni sudah dia dah membentuk, oocyte sudah complete meiosis 2 to form ovum. Okay. Okay, now once it is fertilized, kita dah tak panggil dia ovum lah, kita panggil dia zygote. So starting from there, fertilized oocyte is now known as zygote, and zygote conduct repeated mitosis to form two cells. Nanti mama bagi. Okay, two cells. Okay, two cells over here. Jadi 2 cells, mitosis lagi jadi 4 cells, mitosis lagi jadi 8 cells and jadi morula. So one it produces morula, the structure will start to differentiate. The cells inside it start to rearrange to form blastocyst. Okay. Untuk blastocyst ni, pada gambar ni, kalau kamu tengok, dia ada different levels over there. Okay. Lapisan paling luar membentuk lapisan, the outermost layer kita panggil sebagai trophoblast, and then there is a number of cells pada bahagian dalam ni yang kita panggil sebagai inner cell mass, dan ruang kosong yang ruang yang ada fluid ni kita panggil sebagai blastocell. Ini semua adalah nak kata apa, ini adalah cross section of blastocyst ya. Ini adalah cross section blastocyst. Okay, bila kita buat cross section, kita nampak layer luar trophoblast, dalam dia ada inner cell mass dan fluid dalam dia adalah
uh, dalam ruang kita panggil sebagai blastocell. So once it form blastocyst, the structure itself has 70 to 100 cells. So blastocyst is the final structure before it goes to the uh, endometrium to conduct implantation. Okay, so bila dah membentuk implantation, nanti inner cell mass ni yang akan membentuk fetus. Tempat trophoblast melekat pada uh, endometrium tu, tempat tu yang akan membentuk placenta. Okay, kita tengok dekat gambar yang ni, nampak ya, ni layer yang paling luar sekali, trophoblast yang paling luar sekali tadi tu, itu yang akan start membentuk placenta. Inner cell mass ni akan membentuk fetus, dan ruang yang ada fluid kat dalam ni, ini yang akan membentuk amniotic fluid, atau dalam bahasa Melayu dia kita panggil sebagai air ketuban. Okey, sekejap saya nak tengok pada slide, kot ada soalannya. Okey, ada soalan tak? Okey, tak ada soalan. Okey, jom kita cuba attempt untuk jawab soalan ni ya. So describe the early development of an embryo and implantation of a blastocyst after fertilization occurs. Some of the things atau points yang kena ada dekat sini ialah proses ini berlaku di mana, process occurs where, and then what are the processes involved, kita kena gunakan istilah yang spesifik, and then what are the structures produced for each stages, and then after it form blastocyst, implantation tu berlaku dekat mana, dia implanted dekat mana, and what happens after that. Okay, jom kita cuba dulu. Alright, fallopian tube, very good. Okay, teruskan. Okay, nyatakan dulu berlaku di mana. Okay, berlaku di mana. Apa lagi tadi? Ya.
Okay, let's see here. Okay, location dia in the fallopian tube. Bagus. So bila kita nyatakan kita punya jawapan tu, make sure kamu include in your answer fallopian tube ya. Okay, very good. Okay. Kemudian yes. Sebab soalan tu dia dah sebut fertilized egg ya. Okay, so kita bagi nama kepada fertilized egg tu. Dia tak bagi. Sorry. Dia bagi early development of an embryo. So kita bagi starting nama dia zygote. Very good. So zygote tu undergo okay. Okay. Boleh. Multiple division through mitosis. So saya faham itu mungkin kamu ambil dari textbook. So instead of kata multiple division through mitosis, terus je tulis zygote undergo multiple mitosis. Cukup. Sebab memang cell division dia ada dua jenis kan. So sama ada meiosis atau mitosis. So kita terus cut to the chase, kita kata zygote undergoes multiple mitosis. Mula-mula membentuk 2 cell embryo, lepas tu 4 cell, 8 cell sampai membentuk morula 16 cells. Okay, 248 atau 248 morula. Boleh. Membentuk 2 cell, 4 cells dengan 8 cells jadi morula. Sekejap ya, saya baca kat sini. Okay, lepas tu morula transform to become blastocyst dan blastocyst implant in the endometrium. Very good. Okay, kejap. Okay, macam mana kita nak tutup bila dah implanted? Blastocyst will grow to become embryo. Very good. Okay. So apa yang kena ada dalam jawapan kita? Location, fallopian tube. Istilah struktur yang kena ada, kita kena sebut struktur dia bermula dengan zygote. Lepas tu mengalami repeated mitosis, multiple mitosis membentuk 2, 4, 8 cells sampai jadi morula. Lepas tu morula tu proses dia apa? Proses dia transform jadi blastocyst. Kemudian blastocyst implant at the endometrium. Very good. Okay, lepas tu blastocyst continue to grow to become embryo. Okay, Alhamdulillah most of you got 5 marks already. Okay, tak apa, jangan risau. Saya akan tukar ni kepada student base dan saya akan bagi personal feedback satu-satulah dah dapat 5 markah ke belum ya. Sebab sekarang ni dah pukul 1.18. So, anak-anak, I would like to summarize what we have discussed for today. First of all, we have discussed about menstrual cycle. So dalam menstrual cycle ni, kita lihat the roles of FSH, LH, estrogen and progesterone in causing changes in the ovary and also in the uterus. Kemudian finally we take a look at the development of embryo. Okay, kita tengok development of embryo where it involve 2 main process iaitu mitosis dari zygote sampai ke morula, mitosis, dari morula pergi ke blastocyst transform, 3 proses. Yang ketiga proses dia ialah implantation where blastocyst implant into endometrium. So I would like to get your feedback regarding today's session. Ada apa-apa lagi tak yang masih lagi menjadi isu yang mencabar untuk anak-anak? Please share your feedback here so that saya akan include dan address the issue dalam kelas-kelas yang seterusnya ya. Ada masalah tak untuk apa-apa subtopik ke? Okay. Okay, that is good to know.
Okay. Menstrual cycle tu masih lagi ya. Okay, tak apa, kita cuba lagi a few macam quiz. Oh, okay. Yelah, saya kena share juga ni rakaman hari ni ya. Okay. Menstrual cycle ya. Menstruation. Ke menstrual cycle? Menstrual cycle. Okay. Kita kena cuba lagi ni. Kita buat flow chart ke apa ke ya. Kita kena visualize. Okay. Implantation senang ya. Dia lepas ni part yang seterusnya ialah role of placenta. Itu yang kita akan tengok dengan lebih detail lepas ni lah. Okay, apa lagi? RC. Alright. Okay, thank you so much for your feedback. Nanti saya tengok in detail kamu punya feedback ni, ada yang masih lagi perlukan bantuan untuk menstrual cycle, so kita tengok ya. Day 0 to 5. Alright. Okay, I understand. Sorry, it's already 1:21. So saya akan tukar ini kepada student pace, especially untuk mereka yang masuk kemudian. Please take note at slide number 1 where you have to where you can submit your attendance ya. So that is all for today. It is always a pleasure to see you all. Have a good rest. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum. Thank you, teacher. Sama-sama. Thank you, teacher. Sama-sama. Thank you, teacher. Assalamualaikum. Sama-sama. Waalaikumsalam.